Guru bijaksana pembina generasi berwawasan. Tema sambutan Hari Guru ke-26 bagi tahun 2016. Majlis sambutan Hari Guru ke-26 ini akan diadakan pada hari Khamis 27 Zulhijjah 1437 Hijrah bersamaan 29 September 2016 Masihi bertempat di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Antara acara majlis yang diadakan pada hari sambutan tersebut ialah permakluman dan pengurniaan anugerah Hari Guru. Siaran langsung upacara majlis tersebut akan disiarkan pada pukul 8.45 minit pagi melalui semua saluran RTB.